Dengarkan cerita ini. Let's go. Aha. Mak Jemal selalu cakap yang Yuna ni, sebab Jemal, Yuna tak pernah cakap sendiri pun daripada mulut dia. Macam kita boleh telefon dan boleh tanya dia, where's the vermin show dekat US tu, siapa yang bawa? Wow. Apa show? Tanya dia lah, Mak. Hello Yuna. Terima kasih lagi sekali. Hello. Hi Yuna. Hi. Teruker di bintang, tak mungkin hilang cintaku padamu Yuna. Thank you. Okay, it's okay. Don't speak English because they don't understand. Tanya nak, Yuna punya konsert yang dekat US semua kan, Mak Jemah yang organize, bawa pergi. Betul kan, siapa yang bawa semua ni? Boleh lah, Mak Jemah yang call semua orang. Oh, Malaysian singers coming to your town. Nampak kan? Macam mana persediaan konsert, okay tak? So, how's the concert? Are you ready ni Yuna? Konsert alhamdulillah okay. Hari tu baru buat dekat Penang. Dekat Penang, yes. Semua orang Penang turun. Alhamdulillah, semua orang happy. And saya pun happy. Gembira lah sebab saya tak pernah perform dekat Penang kan. Ini first time Yuna buat konsert kat Kuching ke? Dah pernah dah? Saya pernah buat konsert kat Kuching. Tapi dah lama, 3 tahun lain lepas lah. 3 tahun. Yelah, betul lah konsert betul-betul besar macam tu. Jadi insyaAllah tak sabar lah. Sebab buat pun dekat Cultural Village. Cultural Village, kita pernah pergi. Memang best Cultural Village tempat tu. Siapa manager Yuna sebenarnya? Yang dekat Malaysia, Mak Jemal. Nampak tak? Nampak tak? Nampak aku sepak dengan dia. Kita pula yang di sepaknya. Sebab Mak Jumah kenal Yuna ni masa dulu first time Mak Jumah tengok dia nyanyi dekat Pulau Perhentian. Jumah tengok dia cakap, budak ni mesti boy, apa ada bakat boleh Mak Jumah bawa ke tengah ni. Itulah dia Mak Jumah. Mak Jumah pun ada time tu. Hei, masa tu lah terukir di bintang yang pertama dia nyanyi. Mak Jumah pakai bikini kan, that night. Jauh-jauh, budak bagi tahu dah.